Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda semua menonton uh, Pantau Agenda Reformasi dan sudah tentu ini adalah waktunya dan juga hari ini tarikhnya 1 Mei 2023. Apabila bercakap tentang 1 Mei, yang lebih signifikan dan juga yang lebih diutamakan adalah berkaitan dengan hari buruh ataupun hari pekerja untuk tahun 2023 dan sebelum nak memulakan diskusi bersama dengan tetamu selepas ini kalau boleh saya nak bacakan beberapa artikel-artikel ataupun beberapa laporan berita yang mana antara lain berkaitan dengan Perdana Menteri Dato Seri Anwar Ibrahim memberikan jaminan kerajaan akan menilai dan juga mengkaji semula gaji penjawat awam yang disifatkan masih tidak memuaskan pada ketika ini. Beliau berkata kajian itu membabitkan pekerja grade rendah dan menengah dalam sektor itu. Beliau berkata demikian dalam ucapan sempena Hari Pekerja di Putrajaya. Gaji penjawat awam. Upahnya. Ya, saya di antara perkara orang pertama yang saya sebut, memang saya tahu upah penjawat awam terutama di peringkat rendah dan menengah tidak memuaskan. Sudah sampai ketikanya kita buat penilaian dan kajian semula. Nah, ini nah, tepuk awal sangat. Dan ini jaminan saya, sudah. Sebagian sudah kenal saya. Dan kenal rakan-rakan saya. Dan kita bagi komitmen. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa kerajaan pimpinannya akan campur tangan uh, dalam memastikan kadar upah pekerja adalah setimpal dengan produktiviti mereka menerusi pelbagai insentif. Ucap beliau lagi, kerajaan madani akan tidak mewarisi kepimpinan lama, sebaliknya mereformasikan sistem yang lebih efisien dalam memastikan kebajikan dan juga kesejahteraan pekerja di Malaysia diberi keutamaan. Namanya peningkatan produktiviti Malaysia ini catat peningkatan produktiviti. Tapi kadang-kadang kita lihat di syarikat-syarikat yang mencatat keuntungan berbilion ringgit, produktiviti meningkat, keuntungan meningkat, tetapi upah pekerja tidak meningkat. Saya telah gesa dan pesan perkara ini. Ya? Kerana ada ketikanya di mana kerajaan harus campur tangan. Kita berikan insentif. Kita berikan... Um, kemudahan percukaian yang baik dan saya dan rakan-rakan dalam jemaah menteri punya dasar yang jelas apa saja yang perlu untuk menarik pelaburan insentif ease of doing business mempercepatkan kelulusan semua kita robah kerana ini kerajaan madani bukan mewakili demokrasi sistem yang lama kita nak lebih efisien kita nak pelabur lebih yakin tapi dalam masa yang sama Labo dan majikan harus faham Ini Malaysia Madani Mesti prihatin terhadap Nasib pekerja dalam negara kita Baik dan kerajaan juga bersetuju untuk memberikan uh, peruntukan sejumlah 1 juta ringgit masing-masing kepada Kongres Kesatuan Pekerja Malaysia MTUC dan uh, Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX. Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Perutukan itu bertujuan untuk memastikan pengurusan kedua-dua pertubuhan itu menjadi lebih kemas. Dan tambah beliau lagi, perutukan ini merupakan perutukan awal dan pemulaan kepada kesatuan pekerja di Malaysia. Saya jamin sesuai dengan pembang. Ya. Dan kerana menghormati dan uh, mengiktiraf peranan dua-dua kesatuan gergasi negara kita ini, saya nak pastikan bahawa pengurusan pada badan ini lebih kemas dan cekap saya akan tambah 1 juta ringgit kepada MTUC dan 1 juta ringgit kepada QPEX sebagai permulaan Baik, kalau boleh untuk waktu ini saya nak bersama dengan uh, Datuk Muhammad Syafiq BP Mamal. Datuk Muhammad Syafiq adalah Presiden Majlis Rangkaian Kesatuan Sekerja Antarabangsa Malaysia, UNI MLC. Uh, Assalamualaikum Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah Datuk, mungkin uh, sebelum kita nak meneruskan diskusi nak menyentuh beberapa beberapa perkara berkaitan dengan isu sektor pekerjaan. Ini tetapi mungkin sebagai permulaan reaksi dan juga respon Datuk melihat kepada apa yang diungkapkan dalam ucapan Menteri uh, Datuk Seri uh, Anwar Ibrahim dalam sempena dengan uh, hari pekerja uh, 2023 dengan mengangkat temanya pada tahun ini adalah pekerja pemangkin wadah Malaysia Madani, Datuk. Pertama kita ucapkan tahniah kepada Dato Seri Anwar kerana telah memberi satu ucapan yang begitu apa ni begitu padat. Dan ucapan itu uh, telah pun diterima baik oleh semua yang hadir dalam majlis pada pagi ini termasuk diri saya sendiri. Dan apa yang penting sekarang ini, kita perlu menterjemahkan ucapan yang disampaikan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri pagi tadi untuk nak terjemahkan ini sangat penting kerana ada beberapa perkara yang tersirat dalam ucapan tersebut maka kita kena halusi makna kata kita kena adakan lebih banyak engagement dengan kerajaan. Jalan tengah bagaimanakah kita boleh uh, memberi satu pembelaan kepada pekerja dan juga majikan di negara ini? Mhm. Dato, dalam mana untuk uh, menterjemah apa yang diungkapkan dan juga apa yang disampaikan oleh Perdana Menteri dalam ucapannya, kita mengangkat tema pekerja pemangkin wadah Malaysia Madani antara yang diberi tumpuan selain daripada kita melihat berkaitan dengan gaji dan juga produktiviti. Saya, saya, saya rasa itu perkara yang cukup penting dan juga paling dinanti-nantikan oleh semua soal tentang masa depan pekerjaan iaitu berkaitan dengan automasi dan juga digitalisasi. perkara dua perkara ini cukup penting dalam mana kita bercakap tentang di mana dan juga ke mana hala tuju sektor pekerjaan di Malaysia. sedikit pandangan uh, uh, Datuk berkaitan dengan uh, digitalisasi dan juga automasi dalam sektor pekerjaan ini. Ini uh, saya rasa tepat sekali. Tepat sekali saranan daripada Yamat Morohmat Perdana Menteri sebentar tadi dan saya juga telah menyatakan sebentar tadi bahawasanya kita kena terjemahkan ucapan tersebut mana kalau kita kata digitalisasi dan sebagainya, siapa yang bertanggungjawab untuk menerokai perkara-perkara ini atau untuk nak mendahulukan perkara ini. Kerana di mana-mana pun hari ini kita dengar semua orang bercakap digitalisasi dan dan sebagainya. Tetapi untuk hal tuju ni, hal tuju ni kita kena merangka perkara ini secara holistik. Jadi mana kata tidak ada di antara pekerja-pekerja tercicir dalam kelompok ini. Jadi untuk nak buat ataupun nak memulakan perkara ini kita ada baiknya menubuhkan satu jawatan kuasa kecil di peringkat atas supaya mereka-mereka ini dapat memahami dengan se apa ni se se sejelas-jelasnya mengenai apa yang telah dinyatakan oleh Perdana Menteri mengenai uh, digitalisasi. Kita tidak mahu uh, melihat perkara ini disalahartikan eh dengan adanya digitalisasi ini maka pembuangan kerja itu akan berlaku. Ini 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 bukan ini bukan tujuan sebenarnya. Tujuan sebenarnya bila digitalisasi ini disebut tadi maknanya lebih banyak modernisasi kan otomasi kita dan juga uh, lebih kita nak cepat atau nak segerakan kita punya production dan sebagainya. Jadi untuk nak membuat perkara ini kita mesti ada training and retraining itu sangat penting. Sekarang ini bahagian-bahagian uh, apa syarikat-syarikat tidak boleh mendiam diri untuk mendengar saja uh, ucapan ataupun ungkapan daripada Perdana Menteri yang lebih penting sekarang ni put on action sekarang ni uh, daripada action itulah sangat kita uh, ambil berat jikalau kita tidak merelaksasikan perkara ini secara holistik dan juga secara konstruktif uh, mungkin ucapan itu tinggal kepada ucapan dan kita akan ketinggalan. Jadi untuk memulakan perkara ini, semua pemegang-pemegang taruh itu perlulah dipanggil untuk membuat satu perbincangan secara menyeluruh supaya mereka memahami apakah yang telah dinyatakan oleh Perdana Menteri pada hari ini. Datuk, satu perkara yang sukar untuk kita nafikan berkaitan dengan uh, persepsi dan juga kebimbangan orang ramai apabila kita bercakap tentang uh, digitalisasi dan juga otomasi uh, impak dan juga implikasinya dalam sektor pekerjaan seperti yang Datuk katakan berkaitan mungkinkah kebimbangan orang ramai adakah nanti... Uh, jenis ataupun segmen-segmen pekerjaan tertentu akan dilupuskan dalam masa beberapa tahun akan datang. Tapi dengan adanya seperti yang diutarakan oleh Datuk berkaitan perlunya ada satu kuasa untuk memahami apa yang diucapkan dan apa yang diungkapkan oleh Perdana Menteri berkaitan dengan kita bercakap tentang sektor pekerjaan mengguna pakai dan juga mengguna pakai menyutilizekan apa yang penting tentang digitalisasi dan juga otomasi ini bagaimana kita nak ubah persepsi dan juga kebimbangan orang ramai tentang uh, manfaat dan juga kelebihan yang akan ada apabila kita menggunakan sebaik mungkin teknologi-teknologi uh, yang disebutkan oleh Perdana Menteri uh, pada awal tadi. Saya kira bagi permulaan uh, semua pihak kena develop kejujuran dan keikhlasanlah. Kalau kita boleh mengujudkan kejujuran dan keikhlasan Maka the, the mutual trust automatic akan berada Apabila kita mempunyai mutual trust yang bagus Maka kita boleh melangkah ke hadapan Step by step kita boleh pergi Mungkin juga kita boleh adakan some pilot project Mengenai perkara ini Industri-industri mana Bagian-bagian mana yang patut kita dahulukan Dan sudah sampai masa sekarang ini Modul modul itu sangat penting. Semua orang bercakap digitalisasi dan modernisasi, tetapi modul itu sangat penting. Kita kalau boleh pakai modul dalam negara kita sendiri kerana kita bekerja mengikut budaya kita sendiri dan juga prestasi kerja pun kita ikut budaya kita sendiri. Apa yang kita kurang sekarang ini, latihan itu kurang. Latihan itu sangat penting kepada pada pada pekerja-pekerja kerana hanya dengan latihan itu sajalah maka mereka boleh berubah daripada satu pekerjaan satu kerja satu sistem kerja kepada satu satu sistem kerja yang lain. So kita kena wujud a new space sekarang ni. The to create a new space itu sangat penting kerana kejujuran itu sangat penting. Dan majikan tak bolehlah gunakan alasan ini belanja mahal dan sebagainya. Macam Perdana Menteri kata pagi tadi, kedua belah pihak itu kena saling saling apa ni uh, bekerjasama antara satu sama lain antara majikan dan pekerja. Pekerja juga saya rasa dia khususnya mereka-mereka di Malaysia ni sanggup belajar. Mereka ini bukan sangat uh, sangat berumur ataupun tidak mau belajar. Kita mau belajar bukan tak mau belajar mengenai modernisasi. Tetapi bentuk apa yang modernisasi yang disebut tadi? Adakah ini berkaitan dengan production kita sendiri atau tempat kerja kita sendiri ataupun sebaliknya. Yang ini perlu kita adakan satu apa, apa ni engagement atau perbincangan dengan semua belah pihak supaya hala tuju itu sangat penting. Apabila kita dah ada hala tuju, insya-Allah saya rasa semua mempunyai satu matlamat, satu visi dan satu misi, perkara ini boleh boleh capai. Kalau tidak, hanya tinggal kepada slogan saja. Pada hari ini pun kita lihat kebanyakan orang cerita uh, uh, apa multi-skilling dia kata kita mesti adakan uh, training yang bagus tetapi pada kajian daripada Kesatuan kita dapati kurang lebih 60 hingga 70% training yang diberi kepada pekerja mismatch. Apabila training itu mismatch bagaimana kita boleh anggapkan uh, pekerja itu berjaya? Jadi saya rasa trainer yang telah dilantik tadi tu pun kita kena kaji balik latar belakang mereka sama ada mereka mempunyai kepakaran atau sebaliknya ini sesuatu yang menarik apabila Datuk mengatakan dan juga menyuruh supaya majikan bersifat atau bersikap berjiwa besar lah bila mana kita bercakap tentang kesediaan mengoptimumkan digitalisasi dan juga automasi ini apabila berkata tentang kesediaan majikan dan juga pekerja itu sendiri dalam optimumkan teknologi. Tapi dalam masa yang sama mungkin Datuk boleh kongsikan selain pada kita melihat nak, nak, nak mengubah persepsi dan juga kebimbangan orang ramai berkaitan dengan impak dan juga kesannya menggunakan Uh, modernisasi seperti apa yang disebut oleh uh, Datuk Sepatah tadi pentingnya uh, penggunaan teknologi uh, seperti automasi dan juga digitalisasi ini dalam produktiv produktiviti pekerjaan kita melihat dan juga kita belajar dalam uh, tempoh yang cukup mencabar 2 3 tahun lepas apabila berlakunya seluruh dunia dilanda pandemik jadi pada waktu ini ia ya benar kita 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 sudah melalui satu uh, Uh, era ataupun satu uh, uh, waktu yang cukup mencabar. Jadi apa pentingnya uh, kita terus mengoptimasikan uh, penggunaan teknologi dalam sektor pekerjaan Datuk. Bila kita sebut uh, teknologi modern ataupun teknologi, ini bukan saja melibatkan di negara kita kita boleh juga kaitkan benda ni di seluruh dunia pada hari ini mereka ni telah pun mewar-warkan untuk menggunakan teknologi. Jadi Malaysia ni tak maulah kita ketinggalan bila orang lain mempunyai teknologi yang tinggi kita pula ketinggalan ke belakang. Jadi ini pun tidak begitu sehat. Jadi seperti saya mengatakan tadi, saya ulang balik Excel lagi, teknologi yang dimaksudkan itu daripada segi apa? Kalau kita ambil satu contoh lah, kalau pekerja-pekerja yang kerja kat bank, misal kata dulu kita nak kena tukar cek dan sebagainya, hari ini pergi ATM kita dah boleh on the spot, kita boleh keluarkan duit dan sebagainya. Trans, uh, transaction tu boleh. Itu satu teknologi yang ada, yang kita nampak. Dan juga lain-lain teknologi yang kita beli tiket ke penerbangan dan sebagainya. Ini teknologi. Tetapi untuk masa depan ke Malaysia ni, tuntutan teknologi itu seperti apa yang kita nakkan. Jadi kalau teknologi itu hanya disebut teknologi, kita tahu dua perkara. Satu, kepantasan. Kedua, kualiti. Jadi kepantasan itu mesti maknanya kita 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 jimatkan waktu yang terlalu banyak kita pembaziran. Kedua, apa yang kita buat itu mestilah dengan penuh dengan berhemah dan berkualiti. Jadi kalau dua ini dapat kita cantumkan, lepas itu kita pergi kepada tiap-tiap industri. Insya-Allah saya berfikir kita mesti ada satu modul. Kerangka itu dah ada, framework itu dah ada, semua orang boleh faham. Jadi kalau ini boleh dilakukan oleh kedua belah pihak antara majikan dengan pekerja. Dan satu lagi saya nak tekan kat sini. Majikan jangan selalu remehkan kemampuan kesatuan sekerja yang ada pada hari ini. Kita ini sebagai smart partnership. Ya, kita ni rakan kongsi, rakan kerja kita juga ingin memberi maklumat-maklumat yang lebih baik, lebih lebih positif supaya bagaimana kita boleh mempercepatkan perubahan teknologi itu berlaku dalam sesuatu sektor. Hmm, Datuk, kita nak bagi berehat seketika. Mungkin selepas ini, kita dah bercakap tentang perlunya mengoptimumkan penggunaan uh, teknologi baru, teknologi terkini seperti digitalisasi dan juga otomasi dalam sektor pekerjaan. Selepas ini, mungkin saya nak tanyakan Datuk soalan yang cukup penting dan juga perkara dan juga apa yang Cari mencuri tumpuan orang ramai adalah berkaitan dengan gaji dan juga uh, tangga pendapatan. Mungkin ini juga saya, saya kira ada perkara yang ingin disuarakan oleh Datuk sendiri. Mungkin selepas ini dalam pantau aja dari formasi. Baik, kembali dalam pantau agenda reformasi dan pastinya untuk waktu ini kita masih lagi meneruskan diskusi berkaitan dengan sektor pekerjaan. Tapi sebelum itu saya bercakap sedikit, ini adalah apa yang telah pun dititahkan oleh Yang Dipertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Rayyatuddin Al-Mustafa Abdullah Shah yang mana menzahirkan ucapan Selamat Hari Pekerja sepenuh sambutan Hari Pekerja 2023 yang disambut pada hari ini. Yang mana yang turut menzahirkan ucapan yang sama ialah Raja Pemaisur Agong Tunku Azizah Aminah Maimun Munah Iskandariah dan poster ucapan Seri Paduka Baginda Berdua berhubung dengan Hari Pekerja 2023 itu dimuat naik di Facebook Istana Negara. Hari pekerja disambut pada satu Mei setiap tahun dan tema sambutan pada tahun ini adalah pekerja pemangkin wadah Malaysia Madani. Dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyampaikan ucapan sempena sambutan Hari Pekerja 2023 di Putrajaya pada pagi tadi. Baik, untuk hari ini saya nak terus uh, bersama dengan Datuk Muhammad Syafiee ABP Mamal. Datuk Muhammad Syafiee adalah Presiden Majlis Rangkaian Kesatuan Sekerja Antarabangsa Malaysia Uni MLC. Uh, Datuk kalau pada segmen pertama tadi kita dah bercakap tentang uh, perkara yang cukup penting iaitu berkaitan dengan produktiviti, automasi dan juga digitalisasi dan apa kesannya terhadap masa depan sektor pekerjaan khususnya di, di negara kita. Untuk waktu ini mungkin boleh kita nak bercakap tentang uh, satu topik yang cukup menarik bila kita cakap tentang sektor pekerjaan iaitu berkaitan dengan gaji. Kalau bercakap tentang gaji minimum ni Datuk kali terakhir dinaikkan adalah pada tahun lepas, uh, dinaikkan pada rm uh, 1500 bagi gaji lima tapi kalau bercakap tentang gaji minimum ini Datuk ini bukan perkara baru telah pun dibahas dinaik, di debatkan juga di naik di dibincangkan begitu lama sedikit pandangan uh, melihat kepada komitmen yang telah dan juga yang dijanjikan oleh Perdana Menteri Sini dalam ucapan pada pagi tadi berkaitan dengan uh, uh, gaji dan juga upah ini uh, Datuk Terima kasih soal gaji ini kita pun dah rasa kadang-kadang rasa macam lalilah kita bercakap terus terang saya bercakap kerana setiap kali apabila kita bercakap pasal gaji menjadi satu masalah besar kepada majikan majikan berpendapat uh, gaji yang ditawarkan kepada pekerja itu uh, sesuai dan uh, memadai itu persepsi daripada majikan pada hari ini jadi kalau kita ambil uh, kesimpulan yang di diungkapkan oleh yang ya amat berhormat Perdana Menteri pagi tadi dalam uh, ucapan uh, hari pekerja Kita lihat bahawasanya ada tidak keseimbangan Tidak keseimbangan daripada segi upah yang dibayar kepada pekerja Contohnya apa yang Perdana Menteri menyatakan pagi tadi Syarikat itu mempunyai prestasi yang bagus, untung yang baik Tetapi pembayaran gaji kepada pekerja menjadi kemuskilan Inilah satu daripada perkara yang besar yang kita hadapi pada hari ini kerana setiap kali apabila kita buka mulut bercakap pasal gaji pesapsi majikan sangat negatif. Bukan semua majikan ada majikan yang kita patut puji kerana mereka mengambil berat dan juga mereka mereka juga mengetahui kesusahan yang dihadapi oleh pekerja. Tetapi majoriti daripada majikan-majikan yang besar Ha, termasuk syarikat GLC, mereka mempunyai satu peraturan ya. Eh? Ya kalau misal kata dia nak bagi gaji kepada pekerja, seboleh-bolehnya satu peratus gaji. Kalau dengar 5% gaji, dia tak dia tak boleh nak dengar. Orang yang gaji RM1,200, maaf, RM1,500 kalau kenaikan tahunan dia bagi sebanyak 5% banyak mana yang kita ada. Dan pada hari ini kita tuntut kenaikan gaji ini kerana kita lihat bahawasanya harga-harga barang sudah pun meningkat tinggi. Kadang-kadang saya sendiri berpendapat adakah kita trading dekat Malaysia ini dengan dolar, USD dolar. Tak ada tak ada satu jenama yang kurang daripada RM3. RM3 itu sama dengan satu lebih kurang satu American dollar. Jadi Majikan pada hari ini pun kena terbuka lah. Lembaga pengarah yang lembaga pengarah yang ada pada hari ini pun jangan datang meluluskan apa ni cadangan-cadangan lepas tu mereka balik jumpa balik tiga bulan sekali. Lembaga pengarah yang ada dalam syarikat-syarikat harus memainkan peranan penting dan harus bertanggungjawab. Mereka tak boleh serahkan kepada CEO. Ada-ada beberapa ada, ada, CEO ni pandai dia, dia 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 apa ni dia manipulasikan apa ni jumlah-jumlah tertentu. Jadi kalau lembaga pengarah sendiri boleh mengambil berat, CEO juga boleh angkat berat ataupun grup CEO boleh ambil berat, ketua-ketua bahagian ambil berat. Saya fikir kebanyakan pekerja-pekerja akan merasa ataupun terasa mereka di apa tu di di apa ni diambil berat mengenai kesejahteraan mereka. Jadi gaji ini memang menjadi satu masalah besar. Lah. Memang jadi satu masalah besar. Kerana kita lihat pada hari ini, selain daripada harga barang dan lain-lain, keperluan untuk anak-anak sekolah dan sebagainya, makan, minum pada hari ini, transportation, shelter yang ada pada hari ini, semua meningkat. Tak ada satu yang turun. Jadi kita berharaplah, kami berharap sangat-sangat kepada majikan, Minta ha, mintalah ha, Cuba bacalah apa ni falsafah yang dikatakan Madani tadi itu sekurang-kurangnya itu akan membuka mindah mereka untuk mengetahui. Jadi apabila mendapat satu keuntungan besar, jangan menafikan hak pekerja kerana Allah Taala sentiasa mengetahui apa yang berlaku. That's very important. Okay, baik, terima kasih, Datuk Muhammad Syafiq. BP Mamal, Datuk Muhammad Syafiq adalah Presiden Majlis Rengkai Kesatuan Sekerja Antarabangsa Malaysia, Uni MLC. Dan pastinya jika ada kesempatan, banyak sebenarnya kalau nak disentuh tentang uh, sektor pekerjaan ini, termasuklah uh, sistem pasaran, peluang pekerjaan dan kebergantungan kepada pekerja asing. Nanti jika ada ruang lingkup dalam diskusi yang lain, akan kita bincangkan. Terima kasih sekali kepada Datuk. Datuk uh, uh, memberi sedikit pandangan melihat kepada uh, sambutan Hari Pekerja 2023 yang mana pada hari ini mengangkat tema uh, pekerja pemangkalanan mungkin wadah Malaysia berada Saya kira itu saja untuk waktu ini. Pantau aja dari formasi. Saya Fauzi Zain. Kita jumpa lagi.